masih lagi sambung dari hikmah yang lepas berkait dengan bersahabat kan? tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat yang dikasih sekalian saya sebut dalam kuliah yang lepas berkawan itu ataupun bersahabat itu dia boleh dijadikan asas untuk kita bahagia hidup di dunia dan juga di akhirat jadi oleh kerana itu untuk mendapat kebahagiaan tersebut Maka berkawan itu ada disentuh oleh agama Agama kita ada bercakap panjang pasal berkawan tadi Jadi ada baiknya kita tengoklah sikit sebanyak apa kata para ulama' Berkait dengan berkawan saya rasa pada usia kita yang ada sekarang Ada baiknya kita bercakap tentang berkawan Yang bukan sekadar di dunia Sebaliknya berkawan itu boleh menjadi sebab untuk kita masuk syurga Dan hadisnya rasanya kita dah sebut dalam kuliah yang lepas Di mana kata baginda ada tujuh orang yang duduk di bawah arash Allah salah satunya adalah orang yang bersahabat kerana Allah bertemu kerana Allah berpisah juga kerana Allah jadi seperti yang saya sebut pada tuan-tuan dalam kuliah yang lepas juga setakat yang saya tahu orang yang paling panjang berbicara tentang bersahabat ni Imam Al-Ghazali ada satu buku lebih kurang dalam 365 halaman. Panjanglah dia cakap panjang. Pasal adabus sohbah. Adab berkawan. Saya cuba nak ringkaskan. Duk baca buku empat pagi tadi. Nak ringkas-ringkas pun tengok-tengok ada dalam lebih kurang kalau tulis dekat dalam 40 muka surat. Jadi nampaknya Haji Wa pun dah pakai kerusi dah, sakit pinggang ajanya kot. Jadi tuan-tuan tak payah tulis lah. Saya tahu tuan-tuan letih belaka. Semalam pun pergi kenduri tuan aziz kita pun letih gitu. Jadi kita dengar ajalah ya. Jadi untuk ringkaskan saya baca buku satu lagi yang ditulis oleh Imam Al-Mawardi dalam kitabnya bertajuk Adabud Dunya Waddin dalam bab yang kedua iaitu bagaimana hidup bahagia berasaskan manusia. Jadi beliau mengatakan hidup di dunia ini nak suruh bahagia kata dia ada lima asas. Salah satunya ialah berkawan. Ada dia bercakaplah. Jadi saya akan sebutlah sikit lebih kurang Untuk kita memenuhi kehendak kurayan kitab hikam kita tadi Ok tuan-tuan Kita akan bincangkan mengenai bersahabat kerana Allah Yang kerana politik di Tanjung Piai ke kat mana tu Tuan-tuan tanya orang lain lah Saya tak tahu eh? Kita bercakap bersahabat kerana Allah jadi bila sebut bersahabat kerana Allah Imam Al-Ghazali mengatakan ada tiga syarat Seseorang itu boleh claim dia bersahabat tu kerana Allah Ada tiga syarat Jadi bukanlah semua orang yang kita berkawan tu Kita boleh claim dia atas kerana Allah Yang pertama tuan-tuan Sahabat itu mesti dicari Maksudnya dia bukan sahabat kerana kebetulan Jadi bila kita sebut bersahabat kerana dicari bukan kebetulan Maksudnya kita berkawan dengan adik-beradik kita tak kira lah Sebab kita dengan adik-beradik kita tu Allah yang tentukan dia adik kita, kita abang dia ataupun sebaliknya kita sayang kalau kita benci Kita kena berhubung dengan dia Jadi hubungan kita dengan adik-beradik tu Dia panggil silaturrahim Jadi klaim yang lain lah Kita tak boleh klaim dua Mana ada double klaim Jadi saya berkawan dengan adik saya Jadi balik akhirat isi dua borang klaim Satu klaim silaturrahim Satu klaim sahabat kerana Allah jadi kalau claim dua SPRM kot Tanya mana boleh ni Satu je lah kan? Jadi kita dengan adik-beradik kita Dengan saudara mara kita Boleh kita masuk syurga Kerana buat baik dengan mereka Tapi atas peruntukan Silaturahim tadi lah Adapun kita dengan orang lain Kita claim masuk syurga Di atas bersahabat kerana Allah <coughs> Jadi syarat pertamanya adalah kena cari lah kena ikhtiar dia panggil ataupun Al-Mawar disebut muktasabul khiyar iaitu usaha dan pilihan itu yang pertama yang kedua tujuan kita bersahabat dengan dia itu adalah untuk mendapat reda Allah dan yang ketiganya dia nak berkawan dengan kita kita pun nak berkawan dengan dia jadi kalau kita je nak kawan dengan dia Dia tak nak tak jadi juga Jadi Pagi ni kita nak cerita pasal cari je dulu Kuliah akan datang pula Kita cerita macam mana nak pick up pula Lepas tu kita akan cerita pula Bagaimana nak mempertahankan pula Jadi lebih kurang ngorak lah Begitulah Pocari bining lah Ya yeah? Cari bining tu kalau saya ajar nanti Hak belakang tu marah kan? Lepas tu tuan-tuan pun petikai saya oh, Pandai ceramuh dia tak buat Jadi biarlah hak cerita bining tu Kita cerita kawan Jadi syarat nak kelim berkawan Kerana Allah tu ada tiga lah kan Pertama mesti usaha dan cari Yang kedua niatnya kerana Allah Dan yang ketiga dia nak berkawan dengan kita kita pun nak berkawan dengan dia Jadi kita tengok Apa yang disebut tiga-tiga tu ada Pada semua Nabi dan Rasul Misalnya Nabi Musa Dia berkawan dengan Nabi Harun Dia cari Nabi Harun tu Nabi Harun tu anak saudara dia Dia cari, dia buat Lepas tu dia pertahankan Nabi Harun Begitu juga dengan Baginda SAW Dia cari Abu Bakar dia cari Ali Dia cari Uthman Dia cari Abdul Rahman bin Auf Dan dia pilih benar Ramai lagi orang-orang yang hebat-hebat Orang yang baik-baik di Mekah tu Tapi dia cari Dan bila dia cari orang tu Orang tu pun nak berkawan dengan Nabi Muhammad Nabi Muhammad beritahu Aku suka dengan kamu Omar pun kata aku sayang kat kamu Jadi bermaksud Mu nak kat aku, aku pun nak kamu Lepas pada tu mereka kedua-duanya berusaha mempertahankan persahabatan itu. Pernah satu hari Abu Ubaidah Al-Jarrah ada nak minta tanah. Masa tu Abu Bakar jadi khalifah. Abu Ubaidah nak pergi jumpa Abu Bakar, dia tak sempat mungkin. Maka dia jumpa Umar. Umar ni penasihat kanan Abu Bakar. Jadi dia pergi dekat Omar Dia kata aku ni nak minta tanah Bla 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 begitulah Dia kan orang veteran Macam biasa lah orang veteran minta saham ke Apa panggil kontrak runding terus ke, ke mana Begitulah Jadi dia cakap kat Omar aku ada tanah bla bla begini Nak minta kamu setuju lah jadi Omar kata apa perlu aku buat dia kata kamu belilah apa-apa catatannya jadi Omar pun tulislah catatan tidak diluluskan Oh, maruh lah Kita kan sama-sama veteran oh, Awak tak sedar diri Bila dah ada jawatan penasihat kanan ni kan Dia pun pergi dekat Abu Bakar mengadu Dia kata Abu Bakar Sekarang ni siapa khalifah? Mungkoma kan, Mungkoma Sebelum ni aku cakap dah dekat kau Aku nak tanah Tapi kau tak ada kata apa pun Aku pergi kat Oma-Oma Setuju untuk tidak lulus Sekarang mu dia, dia Jadi Abu Bakar kata Oma tulis apa Dia kata tak lulus ah, Jadi aku pun tak lulus juga Eish Mu Khalifah Dah aku dengan Oma tu Tubuh beza Pala satu Macam kita itu berkawan ya berkawan tu sampai kawan dia buat apa dia cover semua sebab adalah tu Umar punya pertimbangan yang yang sudah umat lihat apa yang patut jadi nak sebutnya sampai ke situ mereka berkawan jadi kalau mereka boleh claim mereka berkawan tadi untuk masuk syurga rasanya kita pun boleh buat juga betul kan jadi mungkin bolehlah sikit sebanyak saya sebut dengan tuan-tuan nak claim yang jadi pemerintah yang adil nampaknya terlepas peluang dah tak jadi presiden mana-mana parti betul kan nak claim orang perempuan goda kita kita tolak nampaknya bining pun beci kita goda pun dok jadi terlepas juga nak claim orang muda yang hati bertaut ke masjid tak boleh juga sebab tua baru mari masjid banyak benda lah terlepasnya tinggal dua je peluang yang kita boleh claim daripada tujuh tu pertama kita berkawan kerana Allah dan yang kedua kita sedekah dengan tangan kanan Tangan kiri tak tahu Jadi kita perhabis dulu pasal kawan ni Lepas tu baru kita pergi kepada sedekah pula Ok tuan-tuan Bila kita dah faham begitu Kita sebut dia kena pilih Maka Imam Al-Mawardi kata eh, Dia yang kata lah Dia kata Berkawan ni Kalau tuan-tuan boleh sampai ke tahap tujuh tu Kira itu Perfect lah sangat berkawan jadi dia kata dik kerana kita kena pilih kawan ni dan dia pun pilih kita, kita pun pilih dia. Maka ada beberapa benda yang harus kita lalui proses tu. Step 1, step 2, step 3, step 4, step 5 dan sebagainya. Sebab dia kata kalau kita tak melalui proses itu, dia ada tiga kebarangkalian. Pertama, kita berkawan dengan orang tu kerana tak ada arah. Tak ada arah ni maksudnya tak ada orang lain dah. Kan kita, kita yang lain dah. Kita duk masjid muka-muka ni je ada. Padahal tak suka tapi berok jelah dia dia kata tak mahu macam tu. Dia mesti nak berkawan ni kita tengok dia tu kita gembira sangat. Dia tengok kita dia pun gembira. Dia, dia nak suruh sampai ke situ. Maka sebab itu apa sahaja yang kita buat untuk kawan Allah Ta'ala kira itu ialah hubungan yang direstui oleh Allah Pernah kan satu hadis baca dalam kitab Riyadhul Salihin Di mana baginda SAW menyebut apabila seseorang itu keluar daripada rumah Cerita orang tu keluar daripada rumah Kemudian malaikat tengok dia ni nak pergi mana jadi malaikat tu tak tahulah niat orang tu keluar rumah nak pergi ke mana maka malaikat pun berupa jadi manusia tanya orang tu nak pergi mana dia kata saya nak pergi ziarah kawan saya maksudnya dia bersusah payah berbelanja memenatkan diri habis harta apa benda lah yang, yang dia ada tu demi untuk mengutuhkan hubungan persahabatannya tadi jadi bila dia buat macam tu, mata malaikat tu pun beritahu, setiap langkah yang kamu beri tu akan direstui oleh Allah, apa yang kamu buat akan diampun oleh Allah dan sebagainya. Jadi itu menunjukkan bahawa kita berkawan tu nak sampai ke situ, di mana kita nak ziarah dia, kita rindu kat dia. Tapi kalau kita tak melalui satu proses pemilihan, kita jadi berkawan hanya sekadar tak ada pilihan. Muka tu je ada Misalnya tuan-tuan nak cari Tok Guru Tasawuf Hak lebih hebat Tapi tak ada lagi mari Ada saya je Jadi berok -ok je lah Sebelum mati tengok je lah Muka Hak tu Betul kan? Jadi janganlah begitu Supaya tuan-tuan ngaji tu Demir pun mari juga Walaupun tidur Itu cerita lain Yang penting Oh gitu Jadi barulah dia Dia, dia, dia puas hati kita berkawan tu jadi oleh kerana itu proses tadi perlu dilalui. Okey kata tuan Syekh tadi, Syekh Al-Mawardi dia kata pertama sekali bila kita nak pilih kita kena cari yang tajanus. Tajanus tu maksudnya kita dengan orang hak kita pilih ni banyak ciri serupa. Kan orang-orang universiti dipanggil banyak nilai homogenus nilai sepunya okay. Jadi kita tengok makin banyak nilai sepunya yang kita kongsi Jiwa kita tu makin seronok kan, misalnya tuan-tuan mari masjid ni Kita semua pencing So dah nilai sepunya yang Kita kongsi Yang kedua sakit-sakit belakang Dua oh, tu kan? Yang ketiga kecewa nak sambung orang tak sambung belako. Betul kan? Jadi banyaklah nilai sepunya Yang keempat tak ada pitih belako dah. Peny... Jadi bila tuan-tuan itu, itu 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 ada 10 kita ni serupa. Jadi dia seronok. Sebab tu kalau jumpa tuan-tuan dekat kenduri kawing, tengok tu ceria. Oh, itu sebut ha, boleh berkawan dah tu banyak elemen serupa. Letih, naik je semalam jumpa. Oh, Letih. oh Betul tu Jumpa orang lutih pula kata. Jadi adalah tu nilai sepunya Lepas tu tengok pulak so negeri Sama Kelantan Lagilah pulak Sama Perak Dia makin banyak lah Jadi kata Al-Mawardi Apabila nilai sepunya yang kita berkawan tu Dia makin banyak Maka jiwa manusia tadi Dia makin mudah serasi kan bila dia makin banyak maka sebab itu pembinaan ataupun apa yang disebut oleh Tuan Sheikh berasaskan nilai sepunya itu ianya berasaskan kepada sebuah hadis Nabi baginda SAW bersabda Al-arwahu junudun mujannadah Iza ta'arafat tahabat wa iza tanakarat taba'adat Kata dia jiwa manusia itu seperti askar yang dilatih Jika dia dibiasakan dengan satu benda Maka dia sukalah dengan benda tu. Apabila dia tidak dibiasakan Maka dia tak suka Jadi untuk kita cari kawan yang akan kita berkawan Dia gembirakan kita, kita gembirakan dia Kita kena cari nilai-nilai sepunya paling banyak Misalnya kita ni jenis suka makan pedah Maka kita kawal lah dengan orang makan pedah Jadi bila jumpa tu dia belanja kita pun kena Kita belanja dia pun kena oh, Masuk kamcing molek sebab sama suka Ataupun ada orang ni dia ada jawatan Tapi dia tak suka protokol Kalau ada dapur haram belakang dulu dia kumpul kat belakang tu kan Jadi saya pun jenis macam tu juga tak suka protokol Ada sini pergi makan belakang tu juga Jadi dia wah satu geng dia jadi tuan, tuan tapi ada orang dia suka sangat protokol ada seorang ustaz tu saya forum dengan dia berkebetulan urus dia dia lewat sikit ada apa hal jadi saya duduklah dekat meja makan tu kitanya jenis orang mana orang lambak mari kita bos diri saya pergi ambil dapur saya cebok apa yang seorang ustaz tu dia protokol sangat dia tak makan. Saya nak bubuh pun muka sama-sama penuh Ambil sedikit Dia tak pakai pasu dah Adoh, gitu. Hinggalah AJK Mari layat. Jadi saya dengan dia tak berkawan lah Sebab tak ada titik sama Tapi dia ustaz hebat tak boleh sebutlah namanya Jadi dia dia lah saya saya lah Kenapa saya tak berkawan dengan dia Sebab tak ada nilai sepunya dia bukan tak baik Tapi dia terlalu protokol Saya pula tak ada protokol langsung Jadi mana boleh berkawan tuan -tuan? Walaupun dua-dua ustaz Sebab Tak sama lah Saya dengan Ustaz Roslah Muhammad Betul kan? Tuan -tuan kenal Ustaz Roslah Muhammad Dia satu akademi je dengan saya Dia jabatan dakwah Saya jabatan tamadun Saya tak ajin berkawan dengan dia sebab dia pakai kemas, pakai songkok, bercakap macam jibri je. Jadi saya lah, eh, kain sarung pun nak cabut. Eh, dia mana boleh berkawan dengan dia? Tapi bukanlah Ustaz Roslan tu tak baik. Dia baik. Dia baik. Tak ada apa yang, yang nak dipertika. Saya pula, tak ada apa yang nak dipertika. Tapi tak kawan lah. Jadi tak berkawan itu bukan kerana tak baik. Tapi nilai sepunya tu tak masuk tuan, -tuan. Orang Kelantan panggil tak sekung. Sekung gapo dah tu eh. Tak masuk frekuensi. Kan? Sekarang dah ada ada digital hot masa radio analog tu. Dia tak kena frekuensi. Kena tu kan? Jadi bila tak masuk frekuensi Walaupun dia orang baik Kita orang baik Semua orang baik Jadi kita Tak boleh pergi Tak boleh nak pergi Jadi sebab itu saya tak terasa hati Kalau saya mengajar ada orang balik Sebab bukan dia tak baik Bukan saya tak baik Dia tak masuk frekuensi dengan saya Dia masuk dengan ustaz lain Balik eh Takkan saya nak kata Ah oh, lari itu mana boleh dia bukan lari tak tak masuk tentu gitu jadi itu yang pertama itu kita mesti cari yang serupa ada satu cerita ya tentang cerita ni daripada Aisyah radhiyallahu taala anha Aisyah kata masa aku duk Mekah dulu ada seorang perempuan yang suka buat lawak dia suka buat lawak lah macam maharaja lawak tu kalau borak je dia suka buat kelakar Masa tu cerita belum masuk Islam lagi lah perempuan tu. Di, bila Aisyah hijrah pergi ke Madinah, Aisyah tinggal lah perempuan tu. Dia, dia, di kafir lagi masa tu. Lepas pembukaan kota Mekah, tiba-tiba Aisyah jumpa perempuan tu di Madinah. Jadi Aisyah tanya, mari bila? Kan duduk Mekah tu, mari jumpa di Madinah. Mari bila? Dia kata baru sampai semalam. Jadi masa tu dia tak ada hotel lagi, hotel bajet ke apa mana. Ada dia akan menumpang di rumah orang lah. Jadi Aisyah tanya, tidur mana semalam? Perempuan kan takkan nak tidur masjid. Lelaki tu okey lah. Dia kata tidur rumah seseorang. Lepas tu dia tanya rumah siapa? Dia pun sebut nama perempuan tu. Bila dia sebut nama perempuan tu, Aisyah terus senyum. Aisyah kata aku senyum terus. Jadi Aisyah kata kamu tahu tak kenapa aku senyum? Sebab perempuan yang dia bermalam tu perempuan yang suka buat lawak juga di Madinah. Dia jumpa cari contoh. Dia mari Mekah tu. dulu mana ada Facebook, mana ada Instagram, mana kan? Sebenarnya dia mari tu punya jauh. Dia punya sensor tu. Jumpa tu. Dia mari duduk gitu. Maka Aisyah pun sebutlah hadis tadi al arwahu mujannadah. Aku dengar Nabi sebut jiwa manusia tu kalau kalau dia suka dia suka dengan benda hak serupa dengan dia. Contoh itu cerita Aisyah ni cerita saya pula. Ada kawan saya tu dia ketua pemuda Pah Bacok, Ngaji sekali mesi. masa demonstrasi bersih satu. Kan demonstrasi bersih kawan-kawan di Kelantan tu Orang pah mana ada piti Bila nak demo Mari rumah kawan Di Selangor ni lah Marilah bermalam Di rumah saya Dah saya nak pergi demo Ambo tak pergilah demo Sebab pegawai kerajaan Dia pergilah Jadi dia mari tu Bukan atas nama Demonstrate Dia datang tu atas nama Silaturahim Jadi kita pun bagilah makan Apa Paginya Dia pergi demo lah Hari Sabtu Saya pergi kelas Dekat Universiti Melayu Petang tu Dia kata Eh nak balik dah ni tapi belanja dulu makan oh boleh tak ada masalah tak kena tangkap tu boleh belanja kalau belum tangkap makan dalam lokap lah jadi dia tak kena tangkap lagi tu demo kali pertama masa tu saya mengajar di majlis bangsa mengajar di majlis bangsa majlis Abu Bakar mengajar saya kata jumpa kat majlis bangsa lah lepas tu sudah-sudah mengajar tu jumpa dia sengih kata apa hidup sengih? Dia kata, oh, puas hati. Jumpa dengan ketua pemuda pah lemah pantai. Saya kata, mu baru mari, kena dah. Saya ngajak majik bangsa, pak belah tahu tak kena. Kena kau duduk depan saya itu ketua pemuda pah bangsa. Kita pun tak tahu muka kita. Dia tak masuk frekuensi kan yang 7 potu macam mana dia mari bacok Kelantan mari-mari hmm? pun mari, jumpa sama ketua pemuda tu, tu, tu. Lepas tu dah kata ketua pemuda tu dia lah belanjanya oh, ha tahu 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 pergi okay, belanja gitu jadi itu berdasarkan kepada hadis lah jadi sebab itu bila kita nak berkawan cari nilai yang sama makin banyak nilai sama itu makin mudah kita serasi Betul kan? Okey, apabila kita dah mula suka, Al-Mawardi kata pergi step yang kedua, iaitu kita muasalah. Muasalah tu maksudnya saling berhubung. Kan? Mu berhubung dengan aku, aku berhubung kamu dan sebagainya. Nabi sebut dalam hadis yang lain, tahadu, tahabu. Salinglah kamu bertukar hadiah kamu akan kamu akan membentuk kasih sayang. Jadi lepas pada tajanus iaitu cari hak serupa tu maka akan terbentuklah rasa kita berkenal. Maka berkenal itu akan mendorong kita untuk saling berhubung. Betul kan? Apabila kita dah mula berhubung, maka kita mula rasa tenang. Pergi pada peringkat yang ketiga iaitu kita dah mula nak membentuk apa yang dinamakan keserasian. Tu kan sampai tahap keserasian. Jadi apabila kita dah suka, lepas tu kita berhubung, lepas tu kita dah mula serasi, maka tuan Syekh Al-Mawardi kata kita kena pergi ke peringkat yang keempat pula. Kenapa? Kerana pada peringkat keempat ini dia dah sudah mula serius. Mula-mula tu cari gitu je lah dah suka berhubung lepas berhubung kita dah mula serasi banyak benda kita bertukar jadi bila kita dah mula serasi tu kita jangan pergi lebih lagi kita kena pergi ke empat kerana apa? kerana apabila kita berkawan dengan seseorang kadang-kadang kita terlupa untuk menutup kesilapan lama kita kita cerita berhabis jadi makin ramai kan kita belajar dalam kuliah lalu lepas Makin ramai orang tahu rahsia kita Makin sempit dunia yang kita hidup ni Dunia yang kita nak langkah tu makin sempit Macam kita tengok Orang yang begitu lurus bendul Apabila dia isi form yang ada dekat Instagram Ataupun Facebook Kalau Facebook itu boleh mengucapkan selamat hari jadi dekat tuan-tuan Maka tuan-tuan itu lurus bendul lah tuan kan? Tentu jangan tulis betul Lahir bila sekolah kat mana kat Facebook tu Nanti mudah orang nak buat sesuatu dekat tuan-tuan Kat Facebook tu dia tak boleh serius sangat Saya tulis homo saya baru 18 tahun Tulis je lah Dia lahir bila-bila Sebab kalau tuan-tuan tulis Dia akan bawa maklumat tuan-tuan itu Untuk pergi kepada lebih serius lagi jadi sebab itu untuk orang yang kita tak kenal Jangan banyak cerita pasal kita Ada pun saya cerita dekat tuan-tuan Sebab saya lama dah berkawan dengan tuan-tuan Dan saya tahu tuan-tuan orang baik Cuma lately ni bila ada video tu Kena kurang lah sikit ya? Okey, tapi nak sebutnya tuan-tuan Bila kita dah sampai tahap ketiga Kita dah ada selektif punya kawan Kan kita dah ada kawan yang mungkin 20 orang masa mula-mula peringkat pertama tu mungkin ada 100 orang mungkin ada 100 orang saya ingat profesor saya dia suka isap pahit Gak orang isap pahit ni dia tak masuk link juga dengan orang isap rokok sebab orang isap rokok ni dikira kelas pariah pahit ni kelas apa panggil tinggi lah sikit sebab pahit tu saja maha ada lepas tu pula isap pahit ni pula dia kena ada jangguk baru nampak karisma pahit itu. Lepas tu bila dia duduk sorang Dia duduk korek pahit Itulah Ada kerja lain Kok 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 Gitulah Jadi profesor saya ni suka isap pahit Jadi saya kata Masa tu saya dah submit tesis Dia pula penyelia Saya nak suruh macam mana Dia defend tesis saya ya? Hmm. Maka cari-cari dekat Tahu dekat tengah-tengah Kuala Lumpur tu Ada kelab orang isap pahit hmm. Kuala Lumpur ni Dekat Bukit Bintang tu situ Ni saya pun belilah paik mahal beli hari tu RM600 RM600 awal-awal RM2,000 tu mahal lah gitu lagi dia pun seronok Lep lah dok korek Le lah paik lambung tu korek itu lepas tu saya kata Prof ada tempat isap paik sedap oh mau cari mana oh kita pergi kita gi dia borak dengan kita tu kan tentang borak-borak cukup seronok sampai jumpa geng paik dia tak kenal ada saya Allah oh, dia cerita baik dia gonggang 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 Maksudnya dia jumpa geng pahit tu dia, ditinggal, tinggal ada budak dia ni Tunggu dia kereta Dia duduk itu lah. Cuma tak ada gua kata dia mesdis tak apalah duduk itu. Jadi nak nak sebutnya tuan-tuan, orang tu dia bila dia seras, dia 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 ada serupa. Tu mungkin orang yang serupa dengan dia tu ramai. Tapi tak semesti boleh buat kawan laki. Dia hanya serupa. Kemudian daripada ramai-ramai yang dia serupa tu, dia berhubung. Berhubung pun bukan ramai lagi. Lepas dia berhubung tu, dia mula serasi. Jadi serasi tu masih ramai mungkin ada 10 orang, 20 orang, 30 orang dia serasi. Jadi bila kita dah sampai ke tahap 3, kita dengan seseorang itu sudah serasi, orang tu belum boleh jadi kawan lagi tu. Dia mungkin kenalan begitu. Belum lagi masa kita nak bercerita masalah kita, cerita bla. Jangan, masih masih belum mampu lagi. Kita pergi kepada step yang keempat, dia panggil musafah. Musafah tu ialah kita tapis pula. Kan yang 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 serasi tu kerana beberapa kecenderungan kita dengan kecenderungan dia sama. Tapi perangai dia orang lain kita tak tahu lagi. Jadi Al-Mawardi cadang bila kita berada pada peringkat keempat iaitu tapis tadi dia ditapis dengan empat penapis kata dia. Ya, dia ditapis dengan empat penapis Pertama kata dia penapis pertama ialah orang itu berakal ke tidak ya, Orang, -orang tu cerdik ke bodoh Tolu ke songi Kalau dia panggil gong Gong ke Patut panggil gong eh. Ya. Gong ke gitulah. Jadi hak, hak dia serupa dengan kita tu satu hal lah Tapi bila kita duduk jadi bila dia kata nak tahu orang tak diberakal atau tidak akal, Al-Mawardi kata ada empat benda, cuba tengok kat orang tu. Kalau orang tu ada empat benda ni, hmm, tak usah berkawan dengan dia. Dia gong. Gong tu, apa tadi gong? Gong jenis dua. Gong tu ke dia? Eh? Duduk depan sangat, orang tanya, duduk senyum. Dia gong. Gong tu bukan gong Cina katok tu bukan. Gong. Ha ha bengo tolu gitulah. Ha orang tu walaupun sama hisap pahit dengan kita tapi tak kawan dengan dia. Cerita ke dia habisnya jaja. kita nak berkawan ni orang yang gitulah kan. Okey, pertama kita nak tahu dia gong ke dia berakal. Pertama sekali tengok dia jawab soalan. Kalau dia boleh jawab belaka, hmm, tak apa betul tu Tanyalah gapo dia jawab belako. Apa tahu lagi dia jawab pula wori hamba kawan hamba hok kait dengan dia belako. Aduh. Yo ke dia ni. Jadi orang yang boleh jawab belako ni kalau dia tak gong dia Tuhan. Kan? Okay? Innallaha alimu. Allah lah Maha mengetahui. Lepas tu kalau ada manusia boleh jawab belako kalau dia manusia yang baik dia pun tak jawab juga iaitu wali Allah ataupun orang alim Orang alim ni kalau dia jawab belaka soalan dia pun gong juga. Sebabnya tak boleh jawab belaka soalan ni tentu. Mungkin dia tahu. Contohnya ada empat sebab. Kenapa orang alim, eh, maafkan saya, ada tiga sebab kenapa orang alim tak boleh jawab semua soalan. Pertama, ada kalau anak murid tu tanya soalan itu akan menyusahkan dia. Jadi tak jawab lebih baik daripada jawab. Maka sebab itu dia tak boleh jawab semua soalan. Yang kedua, Allah sebut wa ma utitum min ilmin illa qalil. Kami tidak berikan ilmu kepada seseorang melainkan sedikit. Dan yang ketiga, ada kalau orang yang bertanya itu bukan nak tahu jawapan pun tapi untuk mengetahui siapa orang yang jawab tadi. Jadi orang alim takkan jawab semua soalan. Allah Takkan dia nak bercakap dengan Allah Jadi kebarangkali yang ketiga Tolong lah Jadi kemudian tu kalau orang tu boleh jawab Begitu Saya pernah temu duga ada seorang Budak tu dia baru dapat PhD Nak minta jawatan Saya tanya tiga soalan yang memang tak ada jawapan Tapi dia boleh jawab jadi saya pun telih kat situ garis panjang ditolak permohonan ini. Takut dia masuk kelah dia ngajar gapo dia. Tak, tak tahu Jadi dah kita tak leh jawab. Kata minta maaf lah. Saya tak tahu apa peliknya. Nya jawab juga nya jawab. Kita pun ya ya. Betul betul betul. Bukan betul. Wada wada wada. Wada wada. Ha, gitulah kan tuan dia, dia, gitu. Jadi nak tahu orang tu berakal atau tidak dia pertama dia jawab dia semua soalan. Dia kata tanya-tanya dia tahu belaka satu dia tak cerdik mana ya tu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan tengok apabila dia beremosi apa sikap dia. Ya kerana orang yang berakal itu tuan-tuan dia tidak akan memberi respon pada lima situasi. Ya, pada lima situasi ini orang yang berakal tu dia no komen tak buat apa tak kata apa. Jadi sebab itu orang yang berakal tu bagus kalau kita berkawan dengan dia. Tapi kalau kita berkawan dengan orang tak berakal, maka letih kita lebih teruk daripada kita bermusuh dengan dia. Disebut dalam satu ungkapan Arab, berkawan dengan orang tolol lebih letih daripada bermusuh dengan orang cerdik. Orang yang berakal. Jadi lima perkara ini orang yang berakal tak akan buat. Pertama, dia tak akan buat apa-apa ataupun tidak berbicara apa-apa ketika mana dia terlalu teruja. Kan bila dia sedang teruja dengan apa-apa dia, tak buat apa dia duduk diam. Kerana kalau dia buat, dia akan kelihatan stupid. Dia akan kelihatan tolol sangat-sangat. Saya pernah teruja bila lulus PhD. Maka keluar je bilik tu saya menari jong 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 jong. Ada anak murid saya ambil video tu. Lepas tu dia tunjuk kita malu lah. Cuba dia viral kat Facebook. Nanti dia ajar dua kata yo. Ko. Yalah benda, -benda tu bukan setiap-tiap hari buat PhD ni dia lulu tu kok. A -a -a. Tapi mujur tak ada orang tengok. Budak tu seorang yang tengok ya. Dia, dia akan buat stupid. Sebab dia sedang teruja. Jadi orang yang berwibawa, bila dia teruja tu dia sedut je, diam dulu. Jadi kita yang nak cari kawan ni, kita tengok lah. Ni boleh buat saing ni. Boleh buat saing. Yang kedua, ketika mana dia marah. Pun dia diam. Muka dia merah sebab tahan marah tu. Tapi kalau dia bercakap, dia apa ada masalah lah. Yang ketiga, ketika mana dia dapat rezeki tak diduga. kan, ha, rezeki tak diduga. Misalnya, mana lah tahu Tuan Dr. Mahathir bubar kabinet, dia lantik saya senator, lepas tu jadi menteri agama. Tuan-tuan kata tengok apa perangai saya. Dilik nombor Tuan Haji Sofian tu. Tuan-tuan untuk kau juga Jadi Haji Sofian kata Tak boleh buat tu go go dia tu Sebab rezeki tak diduga ni Tuan-tuan bengong tuan -tuan. Bengong, tu, tu. Sebab itu orang kena letri tak pernah kaya Sebab benda tu dia tak sangka Tiba-tiba boleh 2 juta Tak, tak pernah tuan-tuan jumpa orang kaya Kerana menang sport tu tu Sebab benda tu tak tak duga, bila tak duga dia akan buat stupid, stupid, stupid jadi oleh kerana itu tuan-tuan, ada tiga benda tadi menjadikan kita nak tahu orang tu ada akal ke tak ada akal. Yang ketiga, apa yang keempat apabila dia terlalu fanatik dengan seseorang dan yang kelima apabila dia terlalu benci dengan seseorang. Lima penapis ini kita guna untuk tahu orang tu berakal ke tak ada akal. Tak secara lah dia ada PhD ke, dia ustaz lulusan malaikat maut ke, Jibril ke, itu cerita lain. Kita duduk dengan dia, tengok dia macam mana. Okey lah. Jadi kalau tuan-tuan dah tapis kawan tuan-tuan tu, iaitu satu dia dah sampai tahap serasi itu kan maka tapislah dia dengan pertama dia berakal ke tidak jadi tuan-tuan dapati dia berakal maka pergi tapis yang kedua pula iaitu dia ada tak batasan agama? Batasan agama ni maksudnya Bila kita duduk dengan dia Dia break tak? Apabila sampai ke tahap haram Dia break ke dia tak break? Kan kita pergi dengan dia tu Sampai tahap di mana di situ ada dosa Dia langgar ke dia tak langgar? Dan kalau dia langgar juga hmm, Tak ada lah Walaupun dia bagi apa-apa alasan kan dia duduk dengan kita oleh kerana mungkin dia ustaz ke dia pandai jawab tu tapi dia langgar benda tu jadi bermaksud agama tu tak mampu nak kekang dia dia kepuh je mungkin dia berlakon depan orang tu orang tak tahu tapi bila tuan-tuan duduk dengan dia kan kita nak berkawan ni bukan semudah jumpa sekali I love you tu Tunggulah dulu tengok. Jadi bila dia sampai ke batas haram tu, dia pun U-turn balik tak lagi ni kau ni. Jadi bermaksud dia ada agama yang yang kekang dia. Dia dia, dia tak boleh pergi begitu. Ada agama suruh walaupun dia rasa dia tak mampu buat, dia cuba. Maka itu maksudnya dia ada agama lah tu. Jangan duk tengok kopiah tu tuan-tuan. Ini tengok orang agama oh hamba tengok dia pakai pio ada janggut yo lah ha tentulah tu kosmetik itu tuan-tuan yang -tuan. kosmetik itu janggo ke dia tadi nombor 2 nombor 3 tuan-tuan dia ada akhlak yang baik ke tidak bila saya sebut pasal akhlak yang baik ini tuan-tuan saya pernah sebut dekat tuan-tuan sebelum ni akhlak ni mudah aja nak ukur dia tadi betul-betul baik ke tidak Pertama sekali... Cuba lihat apa reaksi spontan dia. Tuan-tuan cuba buat beberapa tes... Dan tengok apa reaksi spontan. Kalau reaksi spontan itu... Begian-begian-begian... Maka itulah dia. Ya? Ya, itulah dia. Sebab Al-Ghazali kata... Akhlak ya halatun fil qalbi tasdur anhu bidunil wa'yi Al-Ghazali kata akhlak itu ialah perlakuan yang sudah sebati dalam diri seseorang dia dimanifestasikan tanpa berfikir terlebih dahulu kan tanpa berfikir Maksudnya kalau tuan-tuan jumpa orang tu dicalonkan jadi wakil rakyat di Tanjung Piai, jumpa budak kecil dia cium. Betul kan? Itu bukan akhlak, itu lakonan pilihan raya. Itu jangan cahaya tu tuan-tuan. Kena cahaya yang spontan. Jumpa orang, Assalamualaikum. Masa di Tanjung Piai. Dah kalah tu, jumpa orang pun tak nampak. Itu, itu bukan akhlak. Akhlak tu ialah benda yang berlaku spontan. Misalnya tuan-tuan dah biasa jumpa orang, tuan-tuan bagi salam. Betul kan? Jadi bila tuan-tuan jumpa orang, tuan-tuan bagi salam. Jadi bila tuan-tuan angkat telefon tu, angkat je assalamualaikum. Lepas tu orang tu diam sekejap sebab dia Cina. Ya eh, aku Cina lah. Oh ya, ya ya sorry, sorry. Sebab dia dah dia. Tapi kalau tanya orang angkat telefon, siapa ni? Acong. <coughs> ya ajak apa? Ha apa ni Ustaz Faisal? <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tu belak konzun kan dia-dia benda gitu. Jadi tuan-tuan nak tahu orang tu berakhlak ke tiga tengok reaksi spontan dia. Kalau reaksi spontan dia kena dengan apa dia ajar ataupun ugamu ajar dan sebagainya perangan adalah tu. Itu yang pertama. Yang kedua, tuan, tuan, orang tadi apabila kita nak tahu nak tapih dia tidak juga ialah dia dikira tiap kali kita jumpa orang tu kita akan dapat apa-apa manfaat. Bukan maksud di sini <coughs> orang itu ataupun kita pula pragmatisme bukan. Manfaat di sini tuan-tuan ialah Orang yang berakhlak baik ni kan tuan-tuan Dia suka memberi Tak semesti dia beri duit Tak semesti dia beri harta Kerana tak semua orang kaya Tapi orang yang berakhlak baik Dia adalah orang yang jumpa je siapa Dia akan beri sesuatu Beri salam Beri senyum Beri khabar Bicara yang positif Dia sentuh dia tanya khabar Dia peluk Dia Jadi maksudnya Ada je dia Adalah paedoh Ada dia Ada paedoh Mungkin Dalam keadaan tertentu Dia tak boleh bagi paedoh ke orang Kerana dia sakit Kalau dia apa Dia akan pergi ke tahap yang ketiga Iaitu dia tak menyusah ke orang Dia tak menyusah ke orang Maka sebab itu Tuan-tuan jangan ingat Bila orang tu lari nak kejar takbiratul ihram menyebabkan dia parking depan pintu pagar. Kau dah parking dia punya triton kat depan pintu pagar tu balik. Lepas maya subuh dia wirik Hizbul Bahri. Ponjoh. Lepas tu majmuk sughra wa kubra pula ponjoh. Orang lain dah habis dah. Kemah-kemah tapi tak boleh balik sebab triton dia duduk muka pagar. Lepas tu dia keluar. Lepas tu orang pun tunggu. Apa? Kereta demo tu. oh, okey okey ni tak wirik belaka ni. Itu bukan akhlak mulia tuan-tuan, itu gong. Tuan Betul lah awak nak wirik kau nak apa itu masalah awak. Tapi awak sudah menyusah kau orang tu. Menyusah kau orang tu walaupun alasan dapat takbiratul ihram tak boleh terima tuan-tuan. Banyak masjid biasanya kalau orang kereta besar dia nak dapat takbiratul ihram dia ambil parking ustaz. Ha sini je tak ambil tuan tuan. Ah. Geti bahasa tu tak berkawan sini Ada majlis lain kat Kuala Lumpur tu mentahlah kereta dia X6 ke X7. Kau dia parking ke kita. Kita kena parking jauh tu 500 meter jalan kaki nyok nyok nyok. Patu kita sapa dia pula sang. Apa lewat ni ustaz apa tak tepati waktu. Kita pun rasa nak lenyik, sebab lenyik kutu je. Mem parking situ tu. Lepas tu tuan-tuan bila kita sindir dalam kuliah, kita tak tak cara ya. Sebab kereta aku mahal lagi dari kereta mu dikira. Lepas tu kadang-kadang kita tengok orang kaya ni kan harta banyak tapi otak duk pala lutut. Kadang-kadang lah. Bukan semualah ya tuan-tuan. Boleh nak parking atas mimbah kali tu, Jadi apa maksud bu, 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 bukan baik macam tu. Walaupun alasan takbiratul ihram tak nak muafiq nak blak-blak Bukan gitu. Itu cerita lain. Akhlak cerita lain. Jadi itu tapisan yang apa panggil? ketiga tadi kan. Tapisan yang ketiga. Tapisan yang keempat. Dia sungguh tak nak saing dengan kita. dia nak bersaing tak dengan kita. Ni asyik kita je terhegeh-hegeh nak berkawan dengan dia. Kita je nak berkawan. Dia. dia dia tak nampak minat pun nak berkawan dengan kita. Jadi walaupun kita dengan dia tu serasi ke apa benda, maka jangan pergi ke tahap kelima. Berarti setakat tiga tu je lah. Iaitu dia adalah kenalan kita, dia serasi dengan kita, tapi dia tak nak kawan dengan kita. Adik bila dia tak nak kawan dengan kita tak apalah. Nak buat macam mana? Mungkin kita tidak setara. Dia apa panggil dia adalah enggang, kita adalah pipik, dia atak genting kita tak macam-macam lah jadi apa yang nak disebutnya ialah keempat itu amat penting untuk tapis bila orang tadi sudah lepas tahap keempat tu kan yang pertama kedua ketiga keempat maka masuklah tahap kelima iaitu kita dah mula mengakui aku nak kawan denganmu jadi bila kita dah sampai tahap kelima baginda sallallahu alaihi wasallam suruh kita ungkap Nabi sebut dalam satu hadis Nabi kata iza ahbabta ahadan fakul lahu ana uhibbuk bila kita dah mula suka dengan orang tu suka kan sebab dia dah lalu satu, dua, tiga, empat dah siap tapih dah kita jumpa dah orang yang nak berkawan dengan kita ada ugamu ada akhlak ada akal dah ada belaka dia pula serasi dengan kita masuk frekuensi kita duduk dengan dia rasa tenang dia duduk dengan kita rasa tenang maka dah sampai tahap kelima maka kita kena beritahu kat dia mak aku suka saya dengan demo eh kena royak dia lepas tu yang si mamak tu suh so, Aku kat dalam ramah-ramah Yang kawan berkawan ni Ngemung je aku rasa Penat tengok eh, Peluk sekali eh ah. Ah, Aku nak saing dengan demo eh Jadi bermaksud Bila dah sampai tahap tu Kata Al-Mawardi Boleh dah tu nak claim tu nak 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 claim tu boleh dah lah tapi kalau sekadar mula-mula kerana korek pahit dia mau isap pahit Kau isap pahit tak boleh claim lagi tu itu lambat lagi jadi itu yang dibuat oleh Nabi. Kita dengar banyak cerita-cerita baginda sallallahu alaihi wasallam bila dia duduk dengan orang yang dia suka, dia tanya. Misalnya baginda sallallahu wasallam duduk sekali dengan Umar satu hari, dia tanya Umar, "Mu sayang dak kat aku?" Nabi tanya. Cuma musim-musim LGBT banyak ni pandai-pandailah tanya, betul kan? Nantinya faham kok lain tak tahulah. Takut kita duk tanya, uh, kan? Saya jumpa Haji Zainal, Haji. Haji sayang dak ustaz? Haji Zainal kata sayang sangat-sangat. Orang pun ambil voice record. Betul kan? Ustaz dengan Haji Zainal ada masalah. Misalnya kan? Janganlah begitu ya. Eh. Ini cerita sayang dengan makna hak betul. Itulah. Jadi Nabi pun tanyalah Umar tu memu -um sayang dak ke aku? Dia Umar kata sayang. Dan Nabi tanya lagi, "Tara mana sayang tu?" Siap-siap tanya. Dia kata aku sayang dekat engkau Kira-kira aku sanggup korban apa saja Kerana engkau Ah Nabi kata tak cukup banyak diman kan? Tak cukup tu Lepas tu Umar pun Fama kasa mali Umar duduk dia sekejap Lepas tu Umar pun jawab balik Sebab setiap apa yang dia jawab tu kan Ada risiko jadi Umar duduk sekejap, dia kata, Ya Rasulullah, aku sayang pada kamu lebih daripada kedua ibu bapa aku. Nabi kata tak cukup lagi Oh nak lagi Duduk sekejap Barulah Umar kata Aku sayang pada kau ya Rasulullah Lebih daripada diri aku Haa Baru ya Allah ba -ba baru betul berkawan macam tu Maksudnya bila berkawan tu Mung aku, aku mung Maksudnya engkau dan aku ni Dua jasad tapi satu jiwa Itulah. Jadi sebab itu kita lihat kalau Nabi jumpa Allah, dia recommend Omar apa? Itulah. Sebab Omar dengan Nabi itu berpisah tak ada. Itu yang kawan tu betul Jadi Omar sebut begitu barulah Nabi kata al anaya Umar. Omar. Ya. Kau ni Jadi Nabi pun sayang dekat Omar, seperti mana dia sayang lebih daripada diri dia Umar pun sayang kat Nabi Seperti mana dia sayang lebih daripada diri dia Jadi tuan-tuan Tuan-tuan tak boleh nak minta benda tu Melainkan tuan-tuan mula dengan Satu, dua, tiga, empat Itulah Tapi kalau tuan-tuan tak melalui proses keempat Tuan-tuan terus sayang je Nanti tuan-tuan dah tahu perangai dia sebenar Nak tarik balik tuan-tuan dan nak tarik balik. Misalnya tuan-tuan nak sayang kat ustaz ataupun tuan-tuan nak guru dengan ustaz. Ambo ni ustaz bla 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 begitu. Setakat saya jadi ustaz di Kuala Lumpur ni sudah ada lima orang mari nak jadi hamba saya. Ada tiga daripadanya askar pencing, dua lagi tu budak oh, muda lah Dia mari kat saya ada satu hari dia mari di rumah saya. Dia kata ustaz, saya ni sehat ada pencing. ustaz tak payah upah apa-apa ustaz tak payah apa saya nak drive kereta ustaz nak bawa beg ustaz ustaz duduk sebelah ustaz letih ustaz tidur mau bawa uang oh, ya, nak pergi mana saya kata tak mahu saya weh tanya ustaz ambo cari dah ustaz lain ustaz je lah kata tak mahu saya bukan baik sangat pun nanti awak kenal saya nanya saya, saya tak baik Last sekali dia berkerah juga pagi-pagi dia tunggu saya. Dia letak motor kat rumah saya tu dia tunggu depan pagar tu. Saya keluar aja dia berhenti usah. Dia kata usah duduk sebelah. Saya bawa kereta. Saya kata jangan. Lepas tu saya pun cakap lah kat dia. Kalau nak juga dengan kita, kenapa saya kata jangan? Okey, bawa kereta saya tiga hari. Lepas tiga hari bawa kereta, saya pun duduk kat dia. Buat macam musuh dengan khedi. Betul kan? Dia, dia nak dia nak guru dengan kita sepanjang tiga hari awak bawa kereta saya ni saya ada tiga komen pasal awak pasal, pasal tu Haji pertama Haji tanya tak sudah-sudah patanya, tanya, patanya, tanya, patanya, tanya, tanya, tanya. Dan, b -b bila saya buat gini babu tak buat gitu babu tak buat gitu Ingat kan cerita Musa dengan Khedid Khedid Musa tu kan kena terajang lepas tiga kali tanya sebab itu nak berkawan ni tuan-tuan Dia jangan lopak pun Dia cium tangan apa pun Eh jangan tuan-tuan Mula dari bawah dulu mula, mula, Jadi bila kita mula Mula, mula, mula Dah sampai tahap kita dah serasi Lepas tu kita lalui satu proses Yang menunjukkan betul-betul kita Oh tak apalah bu, -bu, bu Bukan tak boleh berkawan tu Tapi mari-mari terus nak jadi hamba Jangan tuan-tuan Jangan dia makan lain, yang buah makan lain. Nak berkawan kot mana? Nak, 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 nak berkawan macam mana? Kita pun rasa kekok. kok tu apa ya? Rasa sebuah salah duduk dengan dia. Dia pun sebuah salah duduk dengan kita. Tak tahan lama, tuan-tuan. Lepas dua bulan, tiga bulan, lepas tu dia pun pergi cerita ke orang lain. Tak boleh pakar, ustaz tu mengaruh. Maka, maka dunia saya pun sempit. Tuan-tuan kat sini pun sebenarnya bukan tak boleh pakai pun Macam saya dengan Ustaz Roslan tu lah Betul kan? Ustaz Roslan tu tak ada masalah pun Orangnya handsome, segok Cakap tak bunyi Kelantan langsung Putih, semik so, Tapi saya tak boleh berkawan dengan dia Sebab saya selekeh, perut buci itu Tak kena, kena Jadi bila tak kena Saya tepuh juga dia dia Jadi benda lain jadi kalau saya pergi rumah dia dia tak selesa, dia mari rumah saya saya tak selesa. Buat apa kawan rasa resah. Kawan ni kita nak gitu gapo benda ya nak join. <gulit> dia paluk molek tu dia wah gitu. Eh, itu baru berkawan. Jadi kawan tu lah nak bawa masuk syurga tu tentang yang, yang yang kita tadi. Jadi kita dapati Nabi Omar dengan apa semua tu ada benda yang Nabi masuk frekuensi dengan orang tu di mana Omar nak ke Nabi, nak dengan makna nak berkawan, Nabi pun nak berkawan dengan Omar dan kita dapati Omar pilih Nabi, Nabi pun pilih Omar. Kan ada bukti. Nabi tu dia nak sangat supaya Omar ni Ataupun Abu Jahal Perkuatkan Islam Masa Nabi di Mekah Maka Nabi doa Allahumma a'izzal Islam Bi ahadi umarain Nabi nok ke Umar tu Kalau Nabi tak nok apa dia doa Mestilah dia dah terpikat dengan Umar Umar sendiri pun Dia dah suka dengan Nabi Kerana beberapa benda Jadi sebab itu tuan-tuan Tuan-tuan jangan ingat Bila, bila tuan-tuan lompat tu Tuan-tuan kata ya dah ni Cerita kedua tuan-tuan Ada tiga orang perempuan dia ada tuk guru tasawuf di Terengganu. Lamalah dia mengaji kitab hikam di Terengganu tu. Lepas tu tuk guru dia meninggal dunia. Dekat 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 nak mati tu guru dia tu, tu guru dia pesan dekat anak-anak murid dia lah. Dia kata kamu pergi carilah tu guru lain. Tapi rupa tu guru tu lebih kurang begini. Jadi dia tengok saya. Jangan ha, dengan saja. Ini cerita perempuan ni lah. Dia tiga orang. Dia orang sini, orang selangor. Jauh dia gitu, guru. Tersauh di Terengganu. Dia kata, orang yang kamu nak cari itu, ialah orangnya gempal. Dia sebut gitu. Gak ramah ustaz gempal ni contohnya tuan, -tuan. Tidak duduk saya seorang. Betul kan? Gempal lah. Kau muka ustaz tuan-tuan jamu makan banyak. Kau nyebut lipas tu. Tak bersenang pula. Dia sebut gempal. Yang kedua Kalau dia mengajar Mudah faham Sebut begitu Kalau ramai je ustaz lah Ingat boleh begitu Yang ketiga Ianya ada selekeh Maksudnya Kenalah saya tu betul lah Jadi dia duk carilah Tok-tok guru lain Jumpa dengan saya di bangsa Dia duk ikut kelas saya dan dia nampak excited mungkin kerana firasat dia ke guna kita tak tahu mula-mula masuk kelas duk belakang lepas tu langkau ke depan langkau ke depan duk depan sekali tentu ah kata sudahlah dia ni buat apa pulak ni pelik pada orang ni satu hari Ini berlaku di majlis bangsa juga saya pakai baju murah je Saya tak ada baju Saya beli baju kat Tesco Ataupun Giant Maiding gitu Jadi baju Tesco ni Dia bukan cotton Betul cotton campur plastik tu kan Ni kalau kena hujan tu Dia tak berapa lekak lah Bukan sebab saya wali Sebab kain tu jenis lagu tu Dia saya pakai lah baju tu Satu hari kat baju yang macam tu pun Dia tahanlah sejuk sikit Kat pejabat tu sejuk Jadi saya nak pergi kelas pukul 3 Pukul 3 ada orang parking tempat ustaz tu Saya parking jauh sikit Jadi bila parking jauh tu Baju saya tu baju lengan panjang Lepas tu warna pun lebih kurang macam ni Di, Kerana dia tidak cotton Jadi air tu tak meresap banyak sangat lah Bila saya retak gitu tu dia turun habis Lepas tu pakai songkok hitam Dekat songkok hitam ni kena air tak nampak Nampak tak? Saya lari dulu jauh Lari masuk saya sa Dia pun tengok Ah oh, betul, betul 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 ni wali Allah ni hujan tak basah. Saya kata sudah lah bila pula aku hujan tak basah ni sokok basah ni cuma hitam tak basah. Jadi tapi masa tu setan pun bisik kat saya ni peluang nak popularnya. Betul juga saya pun tak tegur. Jangan masuk kelah tu tuan -tuan. lepas saya balik kelah tu dia cerita habis dalam kelah inilah ciri wali Allah bla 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 habis orang perempuan kat bangsa tu kata Ustaz Faisal puas hati Ustaz guru dengan wali Allah kok mana pula wali Allahnya wali anak perempuan saya adalah dua orang kat rumah tu jadi tuan-tuan itu sebab suka lompak lah tu jangan gitu tuan-tuan Lepas dia ikut-ikut ikut kelas saya dalam lima, enam, tujuh kali, lama-lama hilang. Mungkin dia mari firasat, bukan pula kan. Pasal itu dia tinggal taik tu, dia cerita saya, wali Allah lah karamah tu, bila dia nak dia nak, dia nak kokok balik tu. Tapi glamour juga. <laughs> jadi itu yang jadi mengaruh tu tuan-tuan. Jangan mudah percaya begitu. Biasa sebab tu kalau tuan-tuan nak guru dengan siapa-siapa pun cuba lalu proses tu, lalu lalu lalu. Jadi bila tuan-tuan dah lalu, tuan-tuan dapati betul benda tu, tak apalah kalau puan-puan nak cerita apa. Ini duk tengok-tengok, tengok-tengok begitu betul-betul cerita kesian kau Tok guru, guru tu lepas tu kesian kau jemuk oh lari yang tertipu dengan cerita yang dibuat-buat jadi itu proses yang paling basic Iaitu pertama Kita dengan orang tu Banyak nilai sepunya Betul kan? Kemudian kita pun berhubung Lepas berhubung Kita pun dah mula serasi Iaitu suka Dia suka tu kita suka ni Maka pergilah proses keempat Iaitu kita saring Dalam saring itu ada empat penapis Setelah empat, empat penapis saringan itu dilepasi Barulah kita sampai ke tahap Kita suka dengan dia jadi bila kita suka dengan dia, dia pun suka dengan kita, maka royaklah ke dia. Ambo suka kawan dengan demo. Kawan lama dah duk perhati, lama dah duk saing dengan demo. Rasanya hok ni dah aku kawan hok boleh bawa ke syurga. Ah jadi tuan-tuan bila kita cakap macam tu, dia pun luluh hati nak kawan dengan kita, kita pun begitu. Dulu tuan-tuan, saya ada satu masjid. Orang masjid tu tak suka dengan saya. Ini cerita lamalah. Tahun 2005 gitulah masa tahun 2005 ni orang pah kan dia anti lagi amno uci kuat lagi lah saya mengajar di satu masjid tu masjid tu kuat orang pah jadi orang pah ni dia tak suka ustaz tak clear dia panggil ustaz mengkarung tak tahu mana satu jadi dia, dia tengok saya ni dia kata ustaz ni tak clear Pah pun tidak, amno pun tidak. Kok mana? Dia tak boleh nak baca. ah ha, gitu. Jadi lama-lama dia tak suka lah dia orang kawan Kan, Saya pun rasa okey lah. Saya berhenti lah masjid ni bagi ustaz lain lah. Saya nak keluar tu jumpa dengan seorang driver teksi. Dia mari menangis-nangis. Dia kata ustaz, ustaz tahu tak? Teksi ni pukul 12.30 Sampai pukul 2 ni Ialah masa yang paling ramai penumpang saya sanggup ustaz tak dapat untung hari tu asalkan boleh dengar kuliah ustaz. Boleh tak ustaz jangan berhenti sini untung saya tu. Saya tak berhenti saja tu sampai sekarang tuan-tuan. Sekarang tak apa dah Pah dah baik dengan Amnon tak ada masalah dah lah. Cerita dululah. Sebab bila kita jumpa orang tu dia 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 sungguh dengan kita kan. Kita tak rasa dah. Tak uri duit kau berapa-apa aku rasa. Kan? tu dia Dia driver taxi Mestilah bau hami Driver taxi Mana ada sabun nak mandi Jadi Tapi dia kata Nak no, juga dengar Cakap ustaz Boleh tak ustaz Ya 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 Ustaz duduk sini Tengah sampai sekarang Kikut hati lama Dah nak berhenti Sekarang 2019 Lama tu 2007 2019 12 tahun Sekali menangis Lekak 12 tahun tuan Sekali menangis sebab apa tuan-tuan? Sebab orang tu dia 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 lalu proses tadilah. Kita kenal dia, dia kenal kita lepas tu begitu begitu. Ini kita rasa orang panggil apa? Sayang sangat dekat dia. Tetap rasa ada orang lain. Yang, yang penting ada orang yang, yang kita suka. Jadi tuan-tuan kata Al-Mawardi tadi lalu lah empat proses tu kan. Okey bila tuan-tuan dah sampai proses kelima, tuan-tuan nak pergi lagi proses sampai ketujuh kelima itu naik proses yang keenamnya iaitu tuan-tuan sudah mula rindu dengan dia lama tak jumpa berasa nak pergi ziarah dia ha, itu dah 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 naik peringkat tinggi lagi lah peringkat yang paling tinggi iaitu dia panggil kagum kagum sekagum-kagumnya dengan kawan tadi sehingga sampai tahap tidak ada sekelumit pun ragu tentang kawan seperti mana Abu Bakar dia berkawan dengan Umar. Bila Umar tolak permohonan tadi sahabat tadi itu, Abu Bakar tak tanya kenapa Umar tolak. Yang penting dia tolak, maka Umar kata itulah keputusan aku juga. Ingatkan bila Nabi cerita dia pergi Isra Mikraj. Bila Nabi turun tu semua kan plekeh Nabi gila mu mamak mana ada orang pergi Masjidil apa Masjidil Aqsa semalam apa. Nabi cerita macam-macam. Lepas tu, orang nak suruh Abu Bakar ni sokong bahawa Muhammad ni gila juga, dia mari jumpa Abu Bakar. Dia kata, Abu Bakar, Kawanmu tu gila dah. Dia kata, Muhammad tu gila sebabnya ngaku cerita semalam pergi Masjidil Aqsa balik pulak pagi ni. Abu Bakar tanya apa tu? Nanti orang yang cerita kat dia tu. Dia kata, betul kau Muhammad kata gitu. Ah, betul? Ah, betul? betul, betul. Dia, dia, tak tanya pun. Dia, dia, kata apa? Dia, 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 tak, dia tak tanya pun Nabi Muhammad cerita apa. Dia tak tahu pun kawan tu kata apa. Lepas tu baru dia pergi tanya Nabi. Tapi yang penting, betul tak Nabi Muhammad kata gitu? Nabi Muhammad tu aku dengar Nabi Muhammad kata, Muhammad kata gitu. Oh, dia, dia kata gitu. Betul lah. Jadi tahap tu tahap ketujuh di mana dia kagum dengan orang tu dia tak sangsi langsung. Jadi tuan-tuan kalau tuan-tuan boleh berkawan sampai hak tujuh tu, Hebatlah kan. Tapi nak sampai ke situ mungkin payahlah nak cari orang tu. Tapi setidak-tidaknya sampai nombor lima pun okeylah tuan-tuan. Baru tuan-tuan rasa payah juga betul kan? Orang oh, takkanlah mudah. Tapi dia tidak mustahil perempuan. Ramai-ramai kita ada ni, kita cari, kita cari, kita cari, kita cari, kita cari. Kita cari. InsyaAllah lah. Kalau tuan-tuan sungguh-sungguh nak, tuan-tuan berdoa, tuan-tuan minta dengan Allah, Allah Ta'ala akan beri dekat kita dan kita dapatlah kawan macam tu. Jadi tuan-tuan apabila kita dah, dah dah melalui proses macam tadi kan tuan-tuan, bermaksud sekarang kita dah ada kawan. Jadi bila kita dah ada kawan, maka kita kena kekalkanlah kawan tadi dan kena pertahankanlah. Karena mempertahankan kawan yang macam tadi adalah berbaloi. Kata Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu mengatakan, orang yang bijak mereka sanggup habiskan harta untuk dapat kawan yang baik. Orang yang tolol Mereka sanggup korbankan kawan Untuk dapat harta Jadi saya rasa Saya setuju dengan apa yang Omar sebut tu Kalau kita ada harta Kita ada kedudukan Kita ada apa Jangan tengok sangat pasal benda tu Kerana paling payah Dapat kawan yang baik tadi Tapi kalau kita sanggup korbankan kawan baik kita Kerana nak dapat harta Maka yang ruginya adalah kita kerana orang yang tidak ada kawan baik dia akan rasa kesorangan apabila dia susah dia akan rasa dia ditinggalkan dan sebagainya kerana tak ada kawan jadi tuan-tuan dan perempuan yang dikasih sekalian Saya rasa itu ialah bahagian pertama Iaitu daripada kita berbicara tentang berkawan Iaitu kita perlu berusaha untuk mencari kawan tadi Agar kawan tadi boleh tolong kita ketika susah Boleh bantu kita ketika kita tidak faham Boleh mendoakan kita demi kebaikan kita Maka semua itu harus kita usaha Dia adalah sama seperti mana tuan-tuan Nak cari Allah tentang solat tuan-tuan semayang, tuan-tuan baca Quran kalau perkara, -perkara itu tuan-tuan boleh bersungguh tuan-tuan kena bersungguh juga dalam bak berkawan cuma macam saya sebut dalam kuliah yang lepas kita ada dua mazhab ada mazhab kata kawan yang baik itu eh, kawan yang ramai itu lebih baik daripada kawan yang sedikit manakala mazhab kedua mengatakan kawan yang sedikit lebih baik daripada kawan yang ramai. Jadi kalau tanya saya ustaz ikut mazhab mana, saya mazhab kedua. iaitu kawan yang sebenar tu tak ramai pun. Adalah dua tiga orang Yang lain tu ialah kenalan begitu Tapi kalau kawan yang betul-betul kita berkawan Dia akan support kita apabila kita susah Paling kurang ada dua tiga orang itu cukup lah Sebab baginda SAW sendiri pun Dia ada sepuluh orang je kan Yang disebut sepuluh orang yang dia jamin syurga Itu ada sepuluh orang tu je Dia tak berkawan tiga ribu pun Yang ramai lagi tu ialah umat dia Dia sayang, dia doa Itu cerita lain tapi orang yang dia akan bercerita tentang Masalah dia Dia akan berkongsi semua benda Saya rasa itu kalau ramai sangat Nanti susah nak hidup Semua rahsia kita orang tahu Jadi lebih baiklah cari seorang dua Yang tuan-tuan rasa perlu Tak kira lah kawan itu ustaz ke sesama kita ke dengan tuan nazi ke dengan siapa lagi bertuah kalau orang tu dapat berkawan dengan sultan betul kan jadi itu lagi mudah tapi bagi yang tak dapat sultan carilah orang pakistan yang nama sultan pun boleh jugalah ataupun yang nama raja gopal ke berikullah yang pentingnya itu semua tak penting Yang penting proses yang dilalui tadi InsyaAllah dalam kuliah yang akan datang Saya akan sebut bagaimana mempertahankan kawan pula Jadi mempertahankan kawan itu Al-Mawardi menggunakan istilah Al-Bir Iaitu buat baik ya, Buat baik Jadi dia kata buat baik itu pula terbagi pada dua Yang pertama hubungan Buat baik dengan cara hubungan Yang kedua Buat baik dengan cara kita buat benda orang suka Ada dua lah satu, mengukuhkan hubungan. Yang kedua, buat benda, benda yang orang suka. Bagaimana nak buat itu? Ada rinciannya. Doakan umur kita semua panjang. Insya Allah kita jumpa hari Sabtu, Ah eh, hari Ahad minggu depan. Ah, minggu ni lah, hari Ahad depan. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.